Larangan-larangan Nabi tentang kubur. Kita sebut laju-laju lah. Tak. Yang pertama, larangan bina tempat ibadah di kubur. Tadi hadis kita baca dah. Tak. Cuma kita baca satu hadis yang lain. Hadis daripada Jundab. Qala sami'atu Nabiya sallallahu alaihi wasallam qala qabla an yamuta bi khamsin wa huwa yaqulu inni abra'u ila Allahi an li minkum khalil فان الله تعالى قد قد اتخذ اتخذني خليلا كما اتخذ ابراهيم خليلا ولو كنت متخذا من امتي خليلا لاتخذت ابا بكر خليلا الا فان وان من كان قبلكم كانوا يتخذون قبور انبيائهم وصالحهم مساجد الا فلا تتخذوا القبور مساجد اني انهاكم عن ذلك سيتجم على هذا Ha, tak ada kaitan dengan kita bincang dah. Ha? Dalam hadis ni hadis riwayat Imam Muslim. Yang kata saya buat hadis palsu pula dah. Ni hadis riwayat Imam Muslim. Kalau Ustaz tak ada percaya hadis ni, tak boleh rujuk balik hadis ni dah. Mana Nabi sebut di akhir hadis ni? Hadis ni Jundab kata Nabi sebut 5 hari sebelum wafatnya bagi dia Nabi SAW. Menunjukkan dia maknanya dalam waktu kritikal Nabi, dalam keadaan Nabi sakit, tenak Nabi ni, Nabi tetap memperingati umat dia benda-benda yang penting. Antaranya poin ini. Nabi kata ala wa inna man kana qablakum kanu yattakhiduna qubur anbiyaihim wa salihihim masajid. Nabi kata ketahuilah sesungguhnya umat-umat yang sebelum kamu mereka semua menjadikan kubur nabi-nabi mereka ini dan kubur orang-orang soleh kita tengok video tadi kan? Ha, tak. Kubur orang-orang soleh mereka sebagai tempat ibadah, sebagai masjid. Lalu ni Nabi sang, ala fala tatakizun kubur masajid. Janganlah kamu wahai umat aku, Nabi pesan kepada kita. Lepas Nabi cerita umat terdahulu buat benda ni. Lalu Nabi kata dan janganlah kamu ketahuilah, janganlah kamu menjadikan kubur tak sebagai tempat ibadah. Nabi larang. Dan para ulama panjang lebar syarah tentang larangan jadikan kubur-kubur orang -kubur soleh ni tempat beribadah. Dan benda ni jelas anda telah melakukan kesalahan ini secara jelasnya di kubur Nabi Hud alaihi salam yang anda dakwah. Sekali lagi Nabi sebut, "Inni anhaakum an dhalik." Aku larang kamu buat benda tu. Mana ketegasan Nabi? Pertama Nabi cerita tentang keburukan umat yang terdahulu menjadikan kubur nabi-nabi mereka, kubur orang-orang soleh mereka tempat ibadah. Lalu Nabi sebut, "Nabi larang pula, jangan kamu buat benda ni." Tak buah hati lagi Nabi sebut lagi Ini anhakum Anzalik Aku larang mu buat benda ni Ini tiga kali larangan yang jelas Nabi buat Tiba-tiba ada umah Yang mendakwa cintakan Rasul Cintakan ahli baik Tak Oh dia abaikan kata-kata Nabi SAW Tak sepatutnya eh, Ni hadis pertama Hadis kedua larangan buat binaan di kubur Jelas Di kubur Nabi Hu Yang tak kita pergi tahun lepas Sedang rancak pembinaan Silah Nabi bagang. Nah, benda dalam hadis ni, An Nabi Wa'il, An Ali an qala li Abi al-Hayyaj al-Asadi, ab'asuka 'ala ma ba'asani bihi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alla tada' qabran mushrifan illa sawaitahu wa la timthalan illa pamastah. Rawahu Tirmizi hadis sahih. Nah. Ni kisah Nabi pernah mengutuskan Sayyidina Ali untuk meratakan kubur yang dipuja kubur yang dimuliakan, kubur yang ditinggikan binaan dia. Nabi Atta Sayyidina Ali. Dan dalam hadis ni, Sayyidina Ali kata ke siapa? Sayyidina Ali kata ke Abil Hayyaj. Sayyidina Ali kata dia wahai Abil Hayyat, nak dok kamu, aku akan atur kamu sebagaimana Nabi pernah atur aku dulu untuk meratakan mana-mana kubur yang dipuja. Ha, ni ahli baik. Sayyidina Ali ni bapak segala ahli baik kita kata. Selepas pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa anda tidak mendengar kata-kata datuk kepada segala ahli baik ataupun datuk segala kepada habaik ni? Andai kata Sayin Ali ada masa hari ni, agak-agak Ali buat amdal dengan kubur Nabi Hu. Agak-agak Ali buat amdal di kubur Zambal dan sebagainya. Dan Sayin Ali kata Nabi pernah hantar aku untuk meratakan mana-mana kubur yang dipuja yang di yang diagungkan yang dibesar-besarkan. Dan juga Nabi hantar aku untuk meratakan patung-patung yang dipuja yang disebut. Itu larangan dalam membina kubur. Larangan mewarnakan kubur dan menghiasi kubur. Ini juga berlaku tubu, berlaku di kubur Nabi Hu. Berlaku di kubur-kubur yang dipuja, yang diseru. Tak, di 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 tarim ataupun di haramau. Benda Nabi larang anjabi qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayu jassisal qabr wa ayu yuq'ada alaihi wa ayu bina alaihi. Daripada Jabir radhiyallahu anhu hadis riwayat Muslim. Kata Jabir, Nabi telah melarang. Tak. Meng, you just say. ni, ni mewarnakan, mengkapurkan kubur. Dan kalau kita perhati kubur-kubur di, di Maut, terutamanya kubur Nabi Hu, memang mereka akan cat warna putih. Mana cat kapur lah kita Sedangkan jelah Nabi larang. Nak ta'wih warna lagi hadis ni. Nabi melarang kita ngecak ataupun menghiasi kubur dan Nabi melarang kita duduk di atas kubur dan Nabi larang kita membina binaan di atas kubur. Tiga larangan dalam hadis ni. Okey. Seterusnya larangan solat. Ha, tadi ustaz tu jelas disebut di solat di kubur. Tengok Nabi larang kita solat di kubur. Larangan duduk solat dan ibadah di kubur. An nabi Marsad Al-Ghanawi Qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul la tusallu ila al-qubur wa la tajlisu 'alayha. Nabi kata benda tak daripada Abil Marsad Al-Ghanawi katanya aku dengar sendiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda la tusallu ila al-qubur jangan musalat menghadap kubur. Dalam hadis yang lain la tusallu 'ala al-qubur jangan kamu semayang di kubur. Wala tajlisu alaiha Dan jangan kamu duduk di atas kubur ini jelas larangan. Tak, kalau orang nak takwil, dia tetap akan takwil. Kalau dia tak mau terima hujah. Nas daripada hadis. Riwayat Imam Muslim ni, dia dia punya pasal. Kita kata. Ha. Kelima, larangan mengambil berkat dan aktikaf, aktikaf di kubur. Oh, ha. ni benda yang berlaku. Ke nak panggil benda? Bukan panggil aktikaf sampai tiga hari. Ha. Empat hari, tiga malam duduk di kubur. Ke nak panggil apa? Tak. Kita kita tunjuk dulu video bahawa di kubur Nabi Hud ni orang bina binaan. Dia kata apa salahnya bina binaan? Ah? Tak salah. Nak bangunan, nak KLCC suti lagi kat kubur Hud tu bodoh salah. <laughs> Yang salahnya mengagung-agung kubur. Tak, anda buat tempat-tempat penginapan ni tujuan dia benda die. semata-mata tujuan ziarah. Sedangkan kita baca hadis lepas ni, dak hadis larangan safar. Larangan dak ah menempuh perjalanan yang bersusah payah untuk pergi cari kubur. Nabi larang benda ni. Sedangkan anda buat. Ha. Kemudian Nabi sebut dalam hadis ni, Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma kharaja ila al-Hunain marra bisyajarah lil musyriki yuqalu laha dhatu anwat. Ha. Kita baca ringkas sebab hadis ni panjang dah, ha. Eh, uh, kisah berlaku ketika perang Hunain. Nabi dan juga bala tentera Ada lebih kurang 12 ribu sahabat tak? Termasuk sahabat-sahabat yang baru masuk Islam Untuk terlibat dalam perang Hunai Perang Hunai ini berlaku di Taif Jadi Nabi dengan 12 ribu orang sahabat ni Daripada Mekah berjalan Menuju ke Taif siapa tengah jalan Lalu lah di tempat pokok Orang-orang jahiliah ambil berkat Dia panggil pokok Zatul Anwar Pokok Sidi Pokok Uh, apa ni uh, pokok benda sidik ni pokok bidara. Dak, zaman jahiliah dulu, puak-puak musyrikin jadikan pokok ni tempat ambil berkat. Buat dia, dia akan gantung senjata-senjata mereka untuk ambil semangat kemenangan dalam perang. Lalu bila sampai sini, ada di kalangan sahabat yang baru masuk Islam ni, minta ke Nabi ya Rasulullah, ij'al lana zata anwad kama lahum zatu Sahabat-sahabat baru masuk Islam, hak tak kemah lagi akidah dia. Dia kata ya Rasulullah Zaman jahiliah tu, pokok jahiliah dia ada pokok untuk dia ambil semangat, ambil berkat. Jadi ya uh, Rasulullah apa kata untuk kita menang dalam perang Uhud, perang Hunain ni, jadikan kami pokok untuk kami ambil berkat. Benda Nabi sebut, subhanallah. Nabi kata, maha suci Allah. Hadza kama qala qaum Musa. Nabi kata Perbuatanmu ini ni sama sebagaimana perbuatan Yahudi Bani Israel dulu dengan Nabi Musa. Mana mereka buat? Ij'al ilahan kama lahum alihah. Nah, Ha, dalam surah Al-Araf. puan Yahudi, Bani Israel lepas lari daripada Mesir. Sapa satu tempat, dia tengok orang sembah patung. Sembah Tuhan-Tuhan, patung. Lalu dia pun minta Nabi Musa, Wahai Musa, jadikan kami ilah. Sebagaimana mereka mempunyai patung-patung ilah juga. Nabi sama Orang yang mengambil berkat dengan pokok, dengan batu, termasuklah dengan kubur. Nabi sama perbuatan ini? sama sebagaimana perbuatan Bani Israel dulu dengan Nabi Musa menjadikan benda-benda ni tempat berkat ni sebagai ilah mana maksud ilah? sembahan, pujaan tak? tempat ambil berkat dan ini dilarang tak? kecuali benda yang dikecualikan seperti benda seperti Hajarul Aswad dan Hajarul Aswad tak ada sahabat pun yang menganggap ambil berkat situ tidak? Ha. kata-kata saya -kata normal sebagai panduan kepada kita dalam bahagian Hajarul Aswad Ni kita pesan kepada orang-orang yang terlibat nak pergi buat umrah, nak pergi buat haji. Jangan taksub siapa tak hak. Buat benda yang tidak sepatutnya untuk cium sebab cium Hajar Aswad ni sunat. Bukan siapa tak hak wajib. Bukan rukun. Haji bukan rukun umrah pun. Tapi sunat. Ya digalakkan kita buat tapi jangan siapa melampau. Kita pernah tengok dengan mata kepala kita sendiri ada muslimah tidak ada sebutlah negara-negara mana dia bersungguh keciung ni. Siapa tak cabut tudung dia. Dia lah cabut tudung. Hilang pulak tudung tu bayangkan. Tengok ramai orang berderu-derang orang ni. Semata-mata kan dia nak cium hajar orang suar. Dengar kata-kata Omar bin Khattab. Omar bila nak keciung hajar.